Assalamualaikum dan hai kepada semua pencatu. Baru-baru ini viral tentang satu cerita catur yang bertajuk The Queen's Gambit. Kita ni mempunyai sebanyak tujuh episod dan saya telah pun tengok ke tujuh tujuhnya. Memang sangat best, sangat terbaik. Ianya mengisahkan tentang uh, seorang Pemain catu muda yang bernama Elizabeth Harmon bukan Elizabeth Tan, eh Elizabeth Tan tak main catu, dia biasanya main Police Entry Want jaga. Police Entry jaga, Police Entry Cerita ni bagi saya sangat best sebabnya dia bukan hanya uh, memfokuskan kepada catu saja, dia fokus lebih kepada apa itu kepentingan kekeluargaan, kepentingan kawan. Uh, pentingnya untuk berusaha tidak berputus asa dan sebagainya. Terlalu banyak pengajaran dan moral yang boleh diambil daripada cerita ni. Jadi, kepada uh, penonton yang belum pernah tengok cerita ni, saya sarankan korang untuk stop video ni kat sini. Pause kejap, pergi tengok dulu, bagi habis dan terus kembali ke video ni. Sebab apa? Sebab... Lepas ni, kita nak tengok satu game yang telah dimainkan oleh Elizabeth Harmon menentang seorang Grandmaster dari Rusia yang juga merupakan juara dunia pada ketika itu dalam cerita ni iaitu GM Vasily Borgov. Baik, jadi game yang kita nak tengok hari ini telah dimainkan pada penghujung episod eh, di episod terakhir iaitu episod ketujuh dalam cerita The Queen's Gambit ni. Game ni diambil pada tahun 1968 di satu pertandingan catur di Rusia. Jadi kita ada putih yang dimainkan oleh Elizabeth Harmon kat sini. Menentang hitam yang dimainkan oleh Vasily Borgov. Ianya dimulakan dengan D4. Borgov membalas dengan D5. Dan seterusnya kita ada C4. Semestinya opening the Queen's Gambit. Sepanjang cerita ni, Beth tak pernah pun memainkan opening ni. Eh. Ini kali pertama dia mainkan Queen's Gambit ni menentang Borgov. Kat sini, Borgov membalas dengan E5 kita ada Albin Counter Gambit. Satu opening yang sangat jarang digunakan sebenarnya untuk menentang Queen's Gambit. Kemudian dibalas pula dengan E4. Ini sebenarnya merupakan satu blunder dari Beth sebabnya uh, Borgov ataupun Hitam boleh makan pawn di E4 tu. Tapi disebabkan ini cerita, hanya cerita jadi tak apalah. eh. Uh, kat sini kita ada Pawn D makan pawn C4. Bishop ke E3. Knight F6 menyerang pawn di E4. Dan kita ada Knight C3 mengawal pawn tersebut. Knight C6 dimainkan dan seterusnya D5 menyerang Knight. Knight dari ke E7 dan kita ada Bishop makan pawn di C4. Knight G6 kat sini dan F3 oleh Beth. Bishop D6. Queen D2. Bishop D7 dan seterusnya Knight G pergi ke E2. Kita ada A6 dengan idea untuk menolak pawn ke B5 kat sini. Beth terus menarikan Bishopnya ke B3 dan seterusnya kita ada B5. A4 dimainkan oleh Beth dan kat sini kita ada kedua-dua pemain membuat castling pendek. Queen E7 dimainkan dan Rook A C1 oleh Putih mengambil file C kat situ eh. Knight h5 dengan idea untuk datang ke f4 oleh Borgov dan kita ada g3 tidak membenarkan idea tersebut. h6 dan seterusnya bishop ke c2. Rook e b8 dimainkan kat sini dan kita ada pertukaran pawn a makan pawn b5 dan seterusnya pawn a makan b5. Rook a1 mengambil file a namun Borgov tidak membenarkan. File itu diambil dia pergi ke a8 juga. Kita ada bishop D3 kat sini mengancam untuk aa, memakan pawn yang berada di B5 tu. Seterusnya bishop B4 aa, membuat pin ke arah knight tidak membenarkan pawn B5 untuk dimakan. Kita ada pertukaran rook kat sini di petak A8 dan seterusnya Beth melarikan queennya ke C2 lari daripada pin. Kita ada bishop ke C5 menyerang bishop yang satu lagi di E3 dan seterusnya knight D1 mengawal bishop tersebut. Bishop hitam kembali ke D6. Dan kita ada Knight ke F2. Kat sini, Borgov telah membuat satu gerakan yang cantik. Dengan Knight hash ke F4. Ini merupakan satu pengorbanan Knight. Eh, knight sacrifice. Namun, kita dapat tengok kat sini. Putih ataupun Beth sebenarnya tidak boleh nak makan Knight tu. Sebab kalau Knight tu dimakan dengan pawn G. G makan Knight F4. Selepas pawn, pawn makan pawn F4. Bishop larikan diri ke C1 kita ada knight hash 4 menyerang pawn yang berada di F3 dan dalam posisi ni dengan membuat satu pengorbanan knight Vasily Borgov mempunyai ancaman serangan yang sangat kuat eh, ke arah king kita ada knight yang membuat serangan kat sini dua-dua bishop pun sedang menghala ke arah kubu putih manakala uh, queen juga boleh turut serta membuat ancaman eh. jadi sangat bahaya kalau Beth makan uh, knight yang di, berada di F4 ni oleh sebab itu, dia menggerakkan rooknya ke C1 kat sini. Kita ada Queen ke G5 dan seterusnya King lari ke H1. Queen H5 dimainkan kat sini. Kat sini sekali lagi eh, pawn tak boleh nak makan knight eh. Sebab kalau pawn makan knight, kita ada checkmate dalam empat langkah. Dimulakan dengan Queen makan pawn F3 check. King lari, knight H4 dengan idea untuk Queen datang ke G2 checkmate tak ada apa-apa yang putih boleh buat kecuali melarikan diri ke F1 namun queen boleh masuk ke G2 check king terpaksa lari knight F3 sekali lagi check king lari dan seterusnya queen membuat checkmate di F1 checkmate empat langkah oleh sebab itu knight ni tak boleh dimakan dan Beth telah menggerakkan knightnya ke G1 mengawal pawn yang berada di F3 kita ada knight makan bishop seterusnya dan knight makan knight kat sini F5 dimainkan oleh Borgov dan kita ada Knight C5 menyerang Bishop D7. Bishop melarikan diri ke C8 dan seterusnya Rook ke F1. Knight E7 dimainkan kat sini. Kita ada Queen ke D3 menyerang pawn yang berada di B5. Pawn makan pawn E4 dan seterusnya pawn F makan pawn. Queen G6 dimainkan kat sini. Dalam posisi ni, Queen putih tak boleh nak makan pawn di B5 ni sebab dia tak free pun sebenarnya. Kalau Queen makan, Bishop boleh makan naik di C5. Dan selepas Bishop makan Bishop, kita ada Queen makan pawn di E4 sambil membuat check. Dan seterusnya, pawn yang berada di D5 ni akan mati selepas ini. Ini merupakan satu posisi yang tak bagus lah untuk putih. Oleh sebab itu, selepas Queen ke G6, kita ada King ke G2. King ke H7 dimainkan oleh hitam dan Knight ke F3 kat sini. Knight G8. Knight H4 menyerang Queen. Queen lari ke G4 dan seterusnya Knight masuk ke F5. Knight F6 oleh Borgov. H3 menyerang Queen dan Queen lari ke G6. Posisi ini sebenarnya merupakan satu posisi yang diambil daripada game yang betul. Eh, yang telah dimainkan oleh Grandmaster Vasily Ivanchuk. Ah, jadi, dalam posisi ni, uh, Ivan Chuk telah memainkan G4 kat sini dan telah memperoleh keputusan seri. Ah, namun, dalam posisi ni, Elizabeth Harmon telah membuat satu penambahbaikan dengan membuat gerakan yang baru, yang lagi bagus iaitu naik masuk ke E6. Kenapa gerakan ni bagus? Semestinya, kalau Bishop makan naik tu putih ataupun harmon akan mempunyai satu ancaman paspon yang kuat kat sini eh. Jadi ini merupakan satu posisi yang sedikit sukar untuk hitam mainkan eh. Oleh sebab itu, Borgov telah membuat satu gerakan yang terbaik kat sini iaitu rook ke A4 eh menyerang pawn yang berada di E4 kat sini. Beth menggerakkan pawnnya ke B3 menyerang rook. Rook makan pawn di E4 dan kita ada knight makan bishop di 6. Sememangnya, Tam ataupun Borgov tak boleh nak makan Knight tu sebab Knight akan pergi ke f8 membuat uh, fork eh ke arah King dan juga Queen. Queen akan mati. Oleh sebab itu, dia terpaksa memakan Knight yang berada di e6 tu. Selepas Pawn makan Bishop e6 dan Pawn makan Knight di d6, Harmon telah membuat ancaman yang bagus dengan tolakan Pawn ke e7 kat situ. Kat sini, semestinya Vasily Borgov kena berhati-hati. Kalau dia membuat satu gerakan yang tak bagus eh, Contohnya seperti tolakan pawn ke B4 Beth boleh membuat satu gerakan yang bagus Iaitu rook sacrifice eh. Pengorbanan rook di F6 dengan memakan knight Selepas pawn makan rook Kita ada tolakan pawn ke E8 Menukarkan kepada queen Dan kalau queen makan queen Kita ada queen makan rook di E4 Sambil membuat check Dan putih akan mempunyai kelebihan satu bishop lah ha, oleh sebab itu, Kat sini, sekali lagi Borgov membuat satu gerakan bagus dengan tolakan pawn ke D5. Kita ada Bishop ke C5 dan seterusnya Queen ke E8. Queen F3 kat sini dan Queen C6 menyerang Bishop dan kita ada B4 mengawal Bishop. Queen kembali ke E8 namun ini merupakan satu kesilapan besar bagi Borgov. Beth telah menghukum kesilapan ini dengan gerakan Queen ke F5 membuat check terlebih dahulu. Kalau King hitam melarikan diri ke G8, Beth boleh masuk ke E6 membuat check. King terpaksa lari ke H7 dan seterusnya boleh membuat satu gerakan bagus iaitu Rook sacrifice makan Knight di F6. Selepas Pawn makan Rook dan Queen makan Pawn, Ancaman Queen untuk datang ke F8 dan seterusnya menukar pawn kepada Queen kembali Aa, sangat kuat dan tidak dapat dibendung oleh hitam kat sini lah. Oleh sebab itu, selepas Queen membuat check, King telah melarikan diri ke H8. Namun kat sini lah, di mana Elizabeth Harmon telah membuat satu gerakan yang sangat bagus. Korang boleh post video ni kat sini dan cuba cari gerakan tersebut. Silakan. Kita ada Sacrifice Queen. Aa, pengorbanan Queen. Dengan Queen makan naik di F6. Selepas pawn makan queen tersebut, kita ada rook makan f6 dengan idea untuk datang ke f8. Eh, membuat fork kat situ, menyerang rook dan menyerang queen. Dan mencuba untuk uh, naik pangkat menukarkan pawn kat situ. Kat sini tak ada apa yang boleh dimainkan oleh Vasily Borgov untuk membuat pertahanan. Eh. Uh, check ke e2 ini adalah satu check yang tidak buat apa-apa sebab bishop boleh kembali dengan tenang. Jadi dia mainkan queen ke h5 membuat percubaan untuk menyerang. Namun Beth memilih untuk membuat check kat sini terlebih dahulu, rook check, king lari ke g7 dan kita ada pertukaran queen. Borgov mencuba untuk bertahan dengan rook ke e2, king f1 dan queen makan pawn h3 mencuba untuk membuat uh, sacrifice rook dengan idea untuk mencari seri ya. Mungkin queen kat sini uh, ingin membuat check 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 dan mencari perpetual check kat situ. Jadi kita ada queen makan rook e2, queen check di g2 dan seterusnya rook f2. Queen ke e4 membuat check namun selepas gerakan king ke d2 kita dapat tengok dalam posisi ni queen hitam tidak mempunyai petak yang bagus untuk membuat check dan uh, posisi ni sememangnya dimenangi oleh Elizabeth Harmon lah sebab dia memiliki buah yang banyak dan ancaman checkmate juga boleh dilakukan kat sini. Jadi selepas gerakan king lari ke d2 dalam cerita The Queen's Gambit ni dalam episod terakhir tu Vasily Borgov telah pun ambil dia punya king dan bagi dekat Beth menandakan yang dia telah pun resign dan menyerah kalah. Selepas tu dia bangun dan dia bagi tepukan yang gemuruh. Ah ha? sama-sama semua penonton dalam satu dewan tu semuanya bertepuk tangan uh, a kemenangan Elizabeth Harmon sebagai seorang wanita tercerdik dalam permainan catur pada masa tersebut lah. Jadi satu situasi ataupun satu suasana yang saya rasa sangat mengagumkan lah semasa saya menonton cerita tu. Memang kita kagum sangat dengan Elizabeth Harmon ni. Sememangnya korang kena tengok cerita ni, saya dapat jamin yang ianya sangat best. Bukan hanya untuk pencatur eh, yang tak main catur pun ramai sebenarnya yang sangat suka cerita ni. Jadi kepada sesiapa yang belum menonton cerita ni, korang boleh pergi ke Netflix dan tontonlah cerita ini sebanyak 7 episod. Baik, jadi saya rasa itu sahaja untuk kali ini. Terima kasih kerana menonton. Silakan like, share dan juga subscribe pada channel kami untuk terus menyokong usaha kami dalam menaikkan industri chatu. Korang juga boleh pergi ke playlist kami untuk melihat video-video menarik yang lain. Selamat bercatu, selamat menonton The Queen's Gambit. Assalamualaikum, bye-bye.